Kunci. Mana kunci? Eh, kunci. Jalan dalam dari PD dan dalam Lukut PD ke Sepang pagi let's go.
Tu je jalan yang menarik. So, jalan Hesmin kecil je, pendek je, tapi bahaya sikit lah sebab ni kawasan perkampungan. So kena hati-hati lah, tak boleh bawa full. So, kadang tiba-tiba ada orang kan, biasalah kawasan kampung. Oh, depan ni akan sampai ke Potong Lu. So depan ni end of the road je. Asya tak boleh buat laju lah, dia biasa je. Senang-senang. Kawasan ni cantik sebab dia ada pokok keliling dia. Memang ada macam acar. So tu je. Ni pagi-pagi memang best lah buat ride matahari. Cantik. Okay, terima kasih. Jangan lupa komen, like, subscribe. Bye.